Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera cikgu ucapkan kepada murid-murid yang cikgu kasih sekalian. Jadi insyaAllah pada hari ini kita akan masuk kepada tajuk pertama yang kita akan belajar pada tahun ini, iaitu nombor hingga 10,000, kenal dan tulis nombor. Okay. Jadi tajuk ni cikgu yakin kamu sudah belajar pada tahun-tahun yang sebelumnya. Untuk tahun ini kita akan tambah lagi pengetahuan. Kita akan tambah lagi pengetahuan berkenaan dengan nombor sehingga 10,000 dan lebih banyak fokuskan kepada nombor-nombor ribu. Baik kamu kenal dan tahu macam mana nak lakukan operasi berkenaan dengan nombor hingga 10,000. Okey, jadi tanpa masa kita lihat apa yang kita akan belajar pada hari ini. Yang pertama ialah mengenal nombor besar, puluh, ratus, ribu dan juga puluh ribu, mengenal nilai digit dan nilai tempat, dan yang ketiga menulis nombor dalam bentuk perkataan. Okey, ada tiga perkara saja yang kita akan belajar. Yang pertama lebih kepada kita ulang kaji balik apa itu nombor besar, nombor puluh, ratus, ribu dan juga puluh ribu. Yang kedua ialah macam mana kita nak mengenal nilai digit dan juga nilai tempat, dan yang ketiga ialah menulis nombor dalam bentuk perkataan. Okey. Jadi, ketiga-tiga perkara ni kita akan lihat secara mendalam dalam slide yang seterusnya. Okey, jadi kita lihat pada perkara yang pertama, mengenal nombor besar, puluh, ratus dan ratus ribu dan juga puluh ribu. Okey, nombor mempunyai beberapa digit utama, sifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan juga 9. Daripada 9, daripada 10 digit utama ini, kamu akan dapat hasilkan beberapa padanan yang akan membentuk nombor daripada rumah yang berbeza. Okey, digit ini akan menghasilkan nombor yang berbeza apabila dipadankan. Kita contoh di sebelah. Okey. Yang pertama, apabila kamu menggunakan satu digit sahaja, kamu akan dapat nombor besar. Nombor puluh akan terhasil apabila kamu padankan dan menggunakan dua digit, contohnya 15, 24, 39, 99. Nombor ratus kamu boleh hasilkan menggunakan padanan daripada tiga nombor, contohnya 100, 200, 299, 598 dan juga 854. Ini contoh yang ada lah. Okey. Nombor ribu pula kamu boleh hasilkan dengan memadankan empat nombor menghasilkan satu nombor, contohnya inilah 1000, 5000, 7865, 4321, 1999, 5009 dan juga yang terakhir untuk tajuk yang kamu belajar pada hari ini. Apabila kamu padankan 5 nombor, kamu akan terhasilkan nombor 10,000 dan nombor 10,000 yang kamu akan belajar pada hari ini hanyalah 10,000. Okey, kita banyak fokuskan kepada nombor ribu, nombor ratus, nombor puluh dan juga nombor besar. Nombor 10,000 hanyalah sekadar pengetahuan kamu macam mana kamu nak dapatkan nombor 10,000, iaitu 10,000. Okey. Seterusnya kita lihat pula macam mana nak mengenal nilai digit dan juga nilai tempat. Okey, apa itu nilai digit dan nilai tempat? Nilai digit merujuk kepada berapa nilai angka yang ada pada nombor tertentu. Nilai tempat pula merujuk kepada apa nilai tempat untuk nombor tertentu. Nilai digit dan nilai tempat bergantung kepada rumah nombor tersebut. Okey, contohnya 10, 100, 1000 dan 10,000. Okey, mari kita lihat contoh berikut untuk memahami nilai digit dan nilai tempat. Okey. Contoh yang cikgu beri ialah 9543. Okey, jadi nilai digit daripada nombor ini kalau kita cerakinkan dia, okey, angka 9, nilai digit ialah 9,000, 9 sifar, sifar, sifar. Nilai digit untuk 5 ialah 500, 5 sifar, sifar. Nilai digit bagi 4 ialah 4 sifar, 40. Dan juga nilai digit bagi 3 ialah 3. Okey, untuk nilai digit, jawapan yang kamu akan hasilkan hanyalah terdiri pada nombor sahaja. Okey, seterusnya untuk nilai tempat. Okey, nilai tempat kita keluarkan daripada nombor yang di atas, kamu akan dapat 9. Nilai tempat dia ialah 9,000. Perkataan 5, 500, 4, 40, 3, 3, sa. Okey. Seterusnya
Untuk contoh 10,000 pula. Okey, nilai digit bagi angka 1 ialah 1 sifar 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 sifar. Pastikan ada 5 digit dan ada 4 sifar dalam 10,000. Dan nilai tempat ialah untuk 1 ialah 1,10,000. Nyatakan sahaja rumah yang ada pada digit tersebut. Okey. Beza antara nilai digit dan nilai tempat ialah jawapan yang kamu akan hasilkan. Untuk nilai digit, kamu banyak hasilkan jawapan menggunakan nombor. Kebanyakan jawapannya ialah nombor sahaja, tidak ada perkataan. Dan untuk nilai tempat, kamu akan hasilkan jawapan menggunakan angka yang digariskan, contohnya 9 dan juga perkataan dia, rumah dia. Okey, contohnya kalau angka 9 rumah dia 1000, tulislah 1000, 9 ribu. Dan sekiranya untuk jawapan kamu tak tulis nombor yang digariskan sekalipun, kamu tulis rumah dia dengan tepat, contohnya kamu tulis 1000 saja, cikgu terima jawapan kamu. Okey, kita lihat pula kepada akronim bagi nama rumah nombor. Okey, akronim ni yang biasa cikgu gunakan. Okey, ada rumah sah, puluh, ratus, ribu, puluh ribu. Pastikan kamu sebut daripada yang paling kecil dahulu, iaitu rumah sah, pergi ke puluh, pergi ke ratus, pergi ke ribu, baru pergi ke puluh ribu. Okey, untuk rumah ni yang berada pada sebelah kiri, sebelah kanan, maaf cikgu, pada sebelah kanan adalah nombor yang paling kecil. Maksud nombor yang paling kecil ialah nombor itu hanya mempunyai satu padanan sahaja. Padanan yang terhasil pada satu nombor sahaja. Okey, cikgu boleh contoh dahulu. 1,234. Okey, maksud berdasarkan kepada nombor yang contoh yang cikgu berikan, nombor yang paling kecil ialah angka 4 sebab berada pada rumah sah. Okey, yang paling besar ialah angka 1 sebab berada pada rumah ribu. Okey, dan kamu boleh baca daripada sebelah kanan pergi ke kiri. Sa, pu, ra, ri, puri. Ini cara mudah kalau kamu nak ingat. Kamu sebut benda yang kecil, pergi yang besar. Sa, pu, ra, ri, puri. Okey, lihat pada beberapa contoh soalan bagi nilai digit. Okey, nyatakan nilai digit bagi nombor bergaris berikut. 4,059 yang digariskan ialah angka 5. Jawapan, angka 5 berada pada rumah 10. Jadi kamu boleh cerakinkan dahulu. 4,000 tambah sifar tambah 50 tambah 9. Maka nilai digit 5 ialah 50. Okey, contoh yang kedua. Nyatakan nilai digit bagi nombor bergaris berikut. 1,289 yang digariskan ialah angka 1. Jawapan, angka 1 berada pada rumah 1,000. Okey, 1,000 tambah 200 tambah 80 tambah 9. Maka nilai digit 1 ialah 1,000. Okey, itu contoh untuk contoh soalan untuk nilai digit. Contoh soalan untuk nilai tempat pula. Okey, nyatakan nilai tempat bagi nombor bergaris berikut. 1,799 yang digariskan ialah angka 7. Okey, jawapan, angka 7 berada pada rumah 1,000. Maaf cikgu. Yang berada pada rumah 1,000. Okey, kita betulkan. Okey, berada pada rumah 100. Ah, betul tadi. Rumah 100. Okey, maafkan cikgu. Cikgu ulang sekali lagi. Okey. Nyatakan nilai tempat bagi nombor bergaris berikut. 1,799. Jawapan, angka 7 berada pada rumah 100. Okey, jadi kalau kita cerakinkan 1,799 sa, maka yang digariskan ialah angka 7. Nilai tempat bagi 7 ialah 700. Nyatakan nilai tempat bagi nombor bergaris berikut. Okey, yang digariskan nombor yang beri ialah 10,000. Yang digariskan ialah angka 1. Okey, jawapan, angka 1 berada pada rumah 10,000. 10,000. Sifar 1,000, sifar 100, sifar 10, sifar sa. Maka nilai tempat bagi 1 ialah 10,000. Okey. Selalunya soalan dia akan tanya nombor yang bergaris. Okey, tak mengapa. Okay, itu contoh-contoh soalan nilai tempat. Kita lihat pula pada yang ketiga, menulis nombor dalam bentuk perkataan. Okey, nombor juga boleh ditulis dalam bentuk perkataan. Lihat contoh berikut. Okey. Contoh nombor 1.
satu, kalau dalam perkataannya ialah satu. 15, 15. Perkataannya 15. 29, 29. 1,000. 109, 109. Okey, untuk angka 1, kamu boleh tulis 109 ataupun 109. Dua-dua jawapan cikgu terima. Okey, yang ketiga, 5. 357, 357. Pastikan kamu tulis setiap nombor dengan rumah yang betul. Okey. Kalau kamu tulis 30507, maka jawapan kamu salah. Okey, seterusnya yang keenam, 2007. 2007. Okey. Seterusnya ialah 3059, 3059. Okey, 4789, 4789. Dan akhir sekali ialah 10,000. Okey, maka contoh yang terakhir ni ialah 10,000. Okey, 10,000. Dan juga terdapat juga soalan yang diberikan perkataan dahulu, kamu kena tukar dalam bentuk nombor. Okey, pastikan kamu dapat baca perkataan yang diberi dengan betul dan supaya boleh tukar kepada nombor ataupun nombor diberi kamu boleh dalam perkataan dengan betul. Okey, yang ini cikgu nak kamu cuba buat dulu. Cikgu akan bimbing dalam pelajaran yang seterusnya macam mana nak tulis dengan tepat. Okey, sila jawab semua soalan berikut menggunakan buku tulis atau kertas A4. Okey, cikgu bagi latihan. Jadi, cikgu minta kepada murid yang ada buku tulis, kamu boleh tulis dalam buku tulis soalan-soalan ni. Kemudian, dah siap, kamu ambil gambar, hantar kepada cikgu. Cikgu akan semak. Pastikan kamu hantar secara personal message. Sebab apa? Bila cikgu tengok dalam grup, banyak sangat cikgu nak tengok. Jadi dalam grup tu akan jadi serabut dan susah cikgu nak buat semakan secara individu. Okey. Seelok-eloknya kamu hantar secara personal message kepada cikgu, PM cikgu saja. Okey, kalau tak ada buku tulis, kamu boleh guna kertas A4 untuk mudahkan kerja kamu. Okey. Kita ada tiga juga soalan pada hari ini. Kita pada tiga perkara kita belajar. Okey, yang soalan latihan yang pertama, kenal nombor besar 10, 100, 1000 dan 10,000. Okey. Nyatakan kumpulan nombor bagi nombor-nombor berikut. Contoh angka 10, 50, 100, 500 dan seterusnya. Okey, jadi tiga, rumah dia apa? Tulis rumah dia apa? Rumah besar 17, rumah dia 10. Okey, dan seterusnya lah. Cikgu nak kamu buat sendiri yang ni. Jangan risau kalau kamu silap, cikgu akan betulkan. Cikgu akan bagi tahu mana yang silap. Cuba kamu, cikgu pastikan kamu buat. Okey. So, nilai digit dan nilai tempat. Okey, ini soalan dia. Cikgu nak kamu jawab nanti. Cikgu akan bagikan slide ni dalam bentuk PDF dalam grup supaya kamu boleh rujuk, tak payah rujuk video. Okey, dan akhir sekali, tulis nombor dalam perkataan. Tukarkan nombor berikut ke dalam bentuk perkataan. Ya, pastikan kamu dapat tulis dengan tepat. Okey, jadi sekian sahaja pelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu tiada masalah untuk memahami tajuk ni. Sekiranya ada masalah, kamu boleh PM cikgu terus. Cikgu akan jawab. Jadi, okey, selesai jawab soalan, boleh ambil gambar jawapan dan hantar kepada cikgu secara mesej. Cikgu semak jawapan kamu. Sekian sahaja pelajaran kita, semoga bermanfaat. Jadi kalau kamu ada kesukaran untuk menjawab soalan, tentukan jawapan, kamu PM saja cikgu, cikgu akan jawab secepat mungkin. Okey, jadi kiranya tak ada apa-apa, setakat itu sahaja pelajaran kita pada hari ini. Diharapkan semua murid-murid tidak mengalami masalah untuk memahami tajuk pertama kita dan kamu dapat laksanakan tugas kamu dengan baik. Jawab dengan berhati-hati dan teliti, jangan terburu-buru, elakkan daripada melakukan kecuaian. Selamat menjawab dan selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.